squats dia. Assalamualaikum tuan, kami dari pasukan PKBM udara dari SMK Kuala Besut siap untuk diuji tuan. Terima kasih tuan. Tingkatan pertama ialah tindak kasih. Hasilkan satu loop. Masukkan hujung tali ke dalam loop. Pusing tali ke belakang kanan. Kemudian masuk semula ke dalam loop. Kemaskan. Fungsi tindak kasih ialah mengikat dan menarik kayu. Seterusnya, menyelamat orang di dalam kecemasan, iaitu menarik dan menolong orang. Siap. Kesimpulan seterusnya ialah simpul mati. Buatkan satu loop. Masukkan tali ke dalam loop. Kemaskan. Fungsi simpul mati ialah sebagai ikatan sementara di hujung tali agar tidak terurai jika hujung tali itu pecah. Untuk menahan tali tidak tercabut dari tangkai blok. Siap. Seterusnya, ikatan angka 8. Pertama sekali, ambilkan di hujung tali ini dan buatkan bulat dan twistkan tali ini sebanyak 2 kali, iaitu dengan meletakkan di akhir tali ini ke atas dan belitkan dan ambil di akhir tali ini dan masukkan ke dalam lubang dan kemaskan. Kebiasaannya, ikatan angka 8 ini digunakan sementara di hujung tali ini supaya tali ini tidak tercabut dan terburai. Selain itu juga, ikatan angka 8 ini juga untuk menahan tali ini supaya tidak tercabut daripada blok tangkai. Dan akhir sekali, fungsi ikatan angka 8 ini juga lebih berguna kerana ia senang dan juga mudah dibuka. Siap. Kesimpulan seterusnya, pusing dia. Jadikan dua hujung tali, naikkan kanan ke atas kiri, masukkan dan kiri ke atas kanan, kiri masuk, kemaskan. Buku sila, pusi buku sila, mengabung dua tali sambung panjang, mengikat kukusan, mengikat atau mematikan anggur. Siap. Sekadar seterusnya ialah shift shine. Angkatkan panjang tali yang diperlukan. Hasilkan bola yang di kanan dan kiri balik. Kemaskan. Fungsi shipshank ialah untuk memendekkan tali tanpa memotong tali tersebut dan untuk mendekatkan tali kemah. Siap. Buat dia. Assalamualaikum tuan, kami dari pasukan PKBM udara dari SMK Kuala Besut telah siap diuji tuan. Kebenaran melakukan tugas lain. Terima kasih, tuan.